Okey, sekarang yang korang nampak ni adalah pemandangan daripada tingkat 15. Eh, 14 lah. Sorry. Tingkat 14. Kat sana, and then korang boleh nampak lah itu adalah jalan IMAX. Okay, tu je. So kalau korang datang sini, korang boleh lah datang di Pulse. Bawah ni di Pulse, atas pejabat. So, cuaca okay, Alhamdulillah.